Hello guys, selamat datang ke channel Afa Yusof. Nama aku Afa Yusof, obviously. Hari ni kita nak cakap pasal credit card. Ya betul, credit card yang ramai sangat orang takut tu. Aku tak tahu kenapa, bukan credit card ni tumbuk muka kau pun setiap kali kau swipe. Okay, so relax bro, credit card ni tak seram. Yang seram, tanda sawam dekat TPS. Tu baru horror. Anyway, hari ni kita nak cakap pasal credit card. Lebih spesifik, aku nak cakap pasal soalan yang ramai orang tanya aku pasal credit card. Actually, soalan-soalan ni pun aku sendiri tertanya sebelum aku apply credit card dulu. Aku harap ada orang jawab, tapi tak ada orang jawab. So, here I am, jawab soalan aku sendiri. So, soalan-soalan ni termasuklah soalan macam bila masih sesuai untuk bayar credit card? Cashback yang dapat dari credit card tu dia masuk account ke? Macam mana ke? Boleh ke bayar loan kereta, motor dan lain-lain guna credit card? Student boleh apply credit card ke? And boleh ke buat banyak credit card? So, soalan-soalan ni aku akan jawab dalam video hari ni. Part 1, hopefully ada part 2. Tapi kalau ada soalan-soalan lain yang kau nak tanya pasal credit card, kau boleh komen dekat bawah and komen yang paling banyak like. Aku akan bawa masuk ke part 2. Alright? So, kita start dengan soalan yang pertama. Bila masa yang sesuai untuk bayar credit card? Alright, so untuk pembayaran credit card ni, aku suka gambarkan macam kau bayar elektrik je lah. Okay, TMB. So, kau guna dulu elektrik untuk sebulan. Lepas tu, lepas cukup sebulan, TMB akan keluarkan satu statement untuk kau bayar. Dia akan bagi kau tempoh untuk langsaikan statement tu. And kalau kau tak langsaikan, TMB akan potong elektrik kau. Betul tak? So, credit card ni, sebiji je sama macam TMB tadi. Kau akan guna credit card tu untuk sebulan. And then, dia akan keluarkan satu statement untuk kau. And then, dia akan bagi tempoh untuk kau langsaikan statement tu. Contohnya macam aku sendiri, yang aku pakai sekarang, credit card Vice Visa. Statement aku keluar pada 24 April. So, setiap 24 April, akan keluar satu statement yang nyatakan segala pembelanjaan aku daripada 25 Mac lepas. So, cukup sebulan, dia akan keluar. Satu statement. And bila statement ni keluar, bank akan arah aku untuk bayar. Tapi bank cakap macam ni, faham? Kau kena bayar statement balance ni, tapi kau kena settlekan dalam masa 20 hari sampai 15 hari bulan depan. Okay? Kalau kau settlekan dalam masa 20 hari, in total, kau takkan kena interest. Tapi kalau kau bayar minimum, kau akan kena interest. Tapi kalau kau tak bayar langsung, kau akan kena bayar interest plus credit score kau akan rosak. Faham? Aku cakap. Okay, faham. Lepas tu, bank pun belah. Aku guna je credit card tu macam biasa. Tapi lepas sampai 10 hari bulan, aku settlekan credit card aku, statement balance tu, secara full. So, aku tak akan kena interest langsung. Bank berpuas hati, aku berpuas hati, credit score aku pun akan improve sebab aku bayar on time. Alright, so aku recap balik. Kalau kau nak bayar secara betulnya credit card kau nanti, kau cuma kena fokus dekat dua tarikh saja. Statement date dan juga due date. Okay, statement date ni adalah tarikh di mana statement kau keluar, iaitu hari terakhir kau punya billing cycle untuk bulan tu. And then, due date pula adalah hari terakhir yang kau kena bayar statement balance kau. Tahu tak, kau kan kena interest. So, untuk kau tahu grace period pula, lama mana dia bagi masa untuk kau bayar, okay, kau cuma kena tengok dekat dua tarikh ni saja. Daripada statement date sampai due date, itu adalah grace period kau. Contohnya macam aku, aku dapat 20 hari. Tapi maybe kalau kau guna bank lain, kau akan dapat 15 hari, 16 hari. Bergantung, okay, dia lain-lain. So, fokus pada dua tarikh ni untuk dapat grace periods and kau bayar pada grace period tu secara full. Jangan bayar minimum. Alright. Soalan kedua pula, cashback yang kau dapat daripada credit card tu, dia masukkan ke mana? Dalam account ke? Or macam mana? So, untuk menjawab soalan ni, sebenarnya cashback yang kau dapat tu tak akan masuk ke dalam account kau. Ya, aku tahu. Mengecewakan. Tapi, kau tetap akan dapat cashback tu, cumanya dia akan tolak daripada bill kau. Untuk credit card yang aku guna sekarang, Vice Visa Gold daripada Hong Leong Bank, aku akan dapat cashback sebanyak RM60 sebulan. Contohnya macam aku ambil dekat sini, dekat statement aku, okay, aku dapat cashback untuk petrol sebanyak RM15. Tapi cashback ni, dia akan tolak pada satu hari bulan. So, let's say aku belanja petrol, which is minimum untuk dapat RM15 tu, RM188. Okay, aku belanja daripada satu hari bulan ke 30 hari bulan. Walaupun tu adalah dua statement yang berbeza, aku tetap akan dapat cashback pada satu hari bulan. Honestly, aku memang tak tahu kenapa. Maybe Hong Leong Bank punya cashback program ni pelik sikit daripada yang lain. Tapi Maybank atau Public Bank, maybe lagi better daripada Hong Leong Bank. I don't know. But what I know is, cashback aku tetap dapat. So, cashback ni actually dia akan tolak daripada aku punya statement balance. Contohnya macam statement balance aku RM1,000 untuk statement terkini.
So dia akan tolak RM60 setiap bulan. Pop, RM60, aku cuma bayar RM940 saja. And actually, cashback yang aku dapat daripada credit card Vice Visa Gold ni adalah sebanyak RM720 setahun. And far lagi banyak daripada aku punya annual fees. So kat situ aku dah jimat beratus-ratus ringgit juga setiap tahun dengan hanya guna credit card. So that's awesome bagi aku lah. Soalan ketiga, boleh ke bayar loan guna credit card? Loan kereta ke, loan motor ke, personal loan ke? Jawapan dia, tak boleh. And kalau boleh pun, aku tak recommend. Okay? Sebab bila kau nak bayar loan ni, sebenarnya kau kena bayar direct daripada dalam account kau. Kau tak boleh bayar daripada unsur luar, contohnya credit card. Aku dah cuba cari jalan untuk bayar guna credit card, tapi malangnya memang tak ada shortcut langsung. Tapi kalau kau desperate nak guna credit card juga, kau actually boleh buat cash advance daripada credit card. Kau boleh cocok dekat ATM and kau boleh dapat cash. Cumanya kau akan kena fees yang tinggi dalam 3% ke 5%. Let's say kau keluarkan RM1,000 daripada ATM, okay, kau akan kena fees RM30, RM50. Aku tak recommend langsung benda ni, okay? Dia sangat merugikan. And kalau tujuan kau nak guna credit card untuk bayar loan, jangan ambil credit card. Please, okay? Jangan tambahkan hutang kau. However, untuk bayar bil api, bil air, tol, parking, apa semua, ada grey area yang kau boleh buat, iaitu guna Touch & Go. Touch & Go ni kau top up and kau akan dapat cashback. Kalau credit card kau bagi cashback bila kau top up e-wallet lah. Untuk credit card aku boleh buat macam tu. And aku bayar bil aku pun guna Touch & Go juga. So, kalau credit card kau ada cashback perks, gunakan sebaiknya. Tapi untuk loan macam kereta punya loan, personal loan atau motor punya loan tu, tak boleh lah. Okay? Soalan keempat, student boleh ke buat credit card? Jawapan dia, ya, boleh. Kalau kau student universiti ataupun kau bekerja tak ada slip gaji, contohnya macam Grab, kau boleh buat satu credit card yang dinamakan sebagai secure credit card. Macam mana aku tahu? Sebab card yang aku pakai pun adalah secure credit card. Aku buat card ni masa zaman aku universiti dulu, masa aku tengah intern. Okay, dengan allowance RM400, aku boleh buat credit card. Cumanya aku kena letak fixed deposit and dia akan ikatkan fixed deposit tu kepada sebuah credit card aku. So, aku pergi dekat Hong Leong Bank, bawa RM2,000 minimum and dia akan buatkan fixed deposit. Okay, fixed deposit ni sendiri akan bagi interest dekat aku setiap tahun 2.25%, which is kind of nice daripada tak ada langsung. And lepas dia buat fixed deposit tu, aku dapat satu keping credit card lah, Vice Visa Gold. And limit credit card ni dia bergantung pada berapa yang aku masukkan dalam fixed deposit tu. Kalau RM2,000 lah. Tapi kalau aku nak lagi banyak, aku boleh tambahkan aku punya fixed deposit sampai RM4,000, RM5,000, RM6,000 ikut suka hati aku. So most bank ada secure credit card ni, bukan Hong Leong Bank je. Contohnya macam Maybank ada Maybank 2 Gold, kalau Public Bank ada Public Bank Quantum. Cumanya amount required untuk kau buat fixed deposit berbezalah. Maybank tak silap aku RM5,000, Public Bank dalam RM6,000 untuk secure credit card. Tapi ni semua adalah info dari 2 tahun lepas lah masa aku apply. Sekarang maybe berubah, aku tak pasti. Just korang kena double check saja, right? Tapi memang ada secure credit card yang korang boleh buat. Just sediakan duit untuk fixed deposit. Fixed deposit pula macam mana? Islamik ke tak Islamik? Well, bergantung lah. Kau nak yang mana? Islamik ke tak Islamik? Tapi ya, kalau kau student, kau nak ada credit card sendiri, kau cukup umur, kau aware penggunaan credit card yang betul, why not? Why not apply secure credit card? Secure credit card lagi selamat daripada credit card biasa. Sebab kalau kau tak mampu bayar pun, okay, dia akan ambil daripada fixed deposit juga. So, itulah nama dia, secure. Alright? So, why not? Buat macam tu and then improve kau punya credit score dan juga credit history kau. Aku sangat-sangat encourage untuk orang apply secure credit card sebenarnya. Alright, soalan terakhir. Boleh ke buat banyak credit card? Jawapan dia, yes, kau boleh buat banyak credit card. Aku sendiri ada 2 credit card. Wife aku ada 2 credit card. Kawan aku ada 6 credit card. Tu gila. Tapi ya, generally kalau kau ada credit card yang banyak, dia memang bagus sebab dia akan banyakkan kau punya credit line, which is improve credit score kau. And then kau boleh guna credit card lebih versatile. Contohnya, credit card pertama kau maybe tak ada cashback program macam ni, tapi credit card kedua kau ada. So pembelanjaan kau akan lebih fleksibel, ha, macam tu. Tapi kat sini aku nak ingatkan juga, kalau kau nak cari credit card untuk tambahkan credit card kau, please make sure credit card yang kau ambil tu kau boleh fully utilize lah. Kau boleh manfaatkan dia sepenuhnya supaya reward yang kau dapat lagi banyak daripada cost yang keluar daripada kau, daripada annual fee tu. Okay? Tapi kalau kau tak nak pening-pening, just apply dekat credit card yang tak ada annual fee. So kau kena bayar RM25 SST je setiap tahun untuk setiap keping card yang kau ada.
Anyway, aku rasa tu je lah kot untuk video kali ni pasal credit card di part 1. Hopefully ada part 2, aku tak tahu. Tapi kalau kau ada apa-apa soalan lagi pasal credit card yang kau still muskil, kau boleh tanya dalam ruangan komen dekat bawah. And kalau aku tahu, aku akan jawab. Kalau aku tak tahu, aku tak jawab. Tapi kalau kau still desperate nak jawapan tu, kau boleh direct DM aku dekat IG @afham.yusof. Kat situ, aku confirm jawab. Okay? By the way, boleh consider untuk subscribe juga sebab kita tinggal lagi 2,000 subscriber. And of course, kalau kau subscribe, kau akan bantu support channel ini juga. Thank you so much and I'll see you in the next video.